Siap, nanti korang tengok buku Bilal lah, tengok. Okay ni, saya beli buku-buku ni, ada yang ni yang best lah. Tunjuk sikit. Ni dia ada texture ni sekejap. Lepas tu ni dia punya uncle belikan. First book about Allah, about Quran, about Prophet Muhammad. Lepas tu ni daripada Love Every. Ni pun Love Every body parts. Lepas tu ni siapa bagi ya? I think ni Jaden bagi. Nanti nak bilang dengan Jaden bagi. It's a Muslim, first in the Quran, let's go to Makkah. Lepas tu ni I beli Touch and Feel. Yang semua yang sensory ni semua I beli. Dia pun tonton macam ni. Say, hang on. Yang semua I beli.